So, most thanks, Faiz. I want to come back to you again in a bit, but I'm going to go to Dr. Shashi. Thank Dr. you. Dr. Shashi, the inflation on the global world in terms of food crisis, everything is tengah-tengah berlaku sekarang. I think Dr. Shashi dengan saya ni, kami selalu berbincang dekat klinik on what is happening. Conspiracy theorist lah kami. Yang jahat lah. Okay. Anyway, I think back to you. Dari segi inflation, we know dari segi doktors, benda-benda dari segi masalah ekonomi, masalah kesihatan, pemakanan ni, dia akan impact our mentality, our effect, our emotion. So a lot of people are going to jadi lebih stress. And one of the things kita risau is always dari segi impact ekonomi ataupun social structure. Sekiranya kos sara hidup akan selalu jadi lebih tinggi, memang kita tahu. Tapi adakah kita boleh kekang? And apa yang tengah berlaku sekarang ni in the global? Kita nampak gayanya informasi kita terima hanya fokus pada Malaysia. But what's happening outdoor? Mungkin Dr. Sachi want to cerita that. Like, what's happening outdoor that? Okay. Food crisis, now we know. Going on out there? Yeah, so the thing is sekarang, kita kena tahu bahawa apa yang berlaku di agenda global akan impact kepada kita juga. So we have to, jangan jadi katak bawah gelas atau katak bawah tempurung and open up and see the worldwide agenda. So apa yang berlaku? Lepas pandemik ni sekarang, the biggest thing, topik yang kita tengah bincangkan ni is war. Russia lawan Ukraine. So banyak yang pendapat, apa yang berlaku kat Eropah ni takkan dah nak impact kat kita kan? Actually not, it will impact. Simple. Saya dengan Dr. Lin berbincang bahawa krisis makanan, pengurangan bekalan makanan di Asia mungkin tak begitu teruk berbanding dengan krisis makanan di kebanyakan negara yang bergantung kepada terutamanya your gandum. Okay? Second, sunflower oil. So kalau anda ikut perkembangan, ikut media masa mainstream pun, kalau tengok dekat BBC dan sebagainya, kebanyakan shelf atau tempat penjualan makanan mentah, barang mentah seperti minyak dan sebagainya sudah kurang di UK. Huge impact, tapi dia keluar untuk seminggu sahaja sebab dia tak nak fokuskan kepada masalah tu. Again, media tempatan, media masa yang the normal mainstream media tak akan cover benda-benda yang krisis macam tu. Apa yang dia nak cover? Dia nak cover macam mana Russia ni jahat, macam mana dia nak tawan Ukraine, macam mana dia nak impactkan benda-benda macam tu sahaja. The global impact yang kita hadapi sekarang ni is huge. Sampai Presiden Jokowi Indonesia pun sudah tak nak mengeksport minyak kelapa sawit. Yeah. You know why? Apa kena mengena minyak kelapa sawit dengan perang dekat Rusia dan sebagainya? Sebab dia perlukan alternatif. Tapi katakan dia tak mendapat apa yang negara ni nak dapat, so they have to save untuk makanan mereka sendiri. So simpanlah. This will happen worldwide where every country, sampai saya rasa last month saya rasa kalau tak silap, bekalan daging daripada New Zealand dan Australia, I think Mr. Sheikh later will tell us a bit. Tetapi I remember suppliers for my daging pun memang dah tak nak bagi sebab tak ada apa-apa supply datang daripada luar. Sebab mereka nak simpan makanan mereka untuk kegunaan mereka sendiri. So again, so this is going to impact globally all everyone. So kita kena tahu selepas je pandemik habis terus kepada perang Rusia dan Ukraine. And benda ni memang dah biasa. Sejak bila pernah kita tak pernah berada dalam keadaan yang fear, constant fear? When have we never been in this constant fear state? Bila? Selalu je. Perang Afghanistan, lepas tu perang Iraq, lepas tu H1N1, sebelum tu SARS, bird flu. So this is something which is continuous. Kenapa kita lebih fokus kepada ini sekarang? Disebabkan oleh senang nak dapat news everywhere you go. Dulu kena buka newspaper, kena baca. Now we have something which is in our hands, selalu kita dapat, buka je news, pump, dapat. So it's constantly feeding you dengan fear mongering. Okay, so this thing is going to affect our mentality. Seperti Dr. Olin kata tadi, memang saya dah banyak tengok pesakit yang datang and they are in high stress mode, tak boleh nak tidur, thinking about financial issue. Yes, whatever I was talking to Dean just now, saya I'm not a financial expert, tapi apa-apa moratorium yang diberikan semasa pandemic tu, I think there might be an impact which is going to overturn right now when there is an inflation, advanced inflation. I don't know, I think I saw Faiz punya video, dia katakan di mana mungkin peningkatan kadar inflasi sebanyak 2.5 or 2% or something like that. So that is going to impact us. So katakan dah lah tak dapat makanan. Makanan yang sedia ada pun sudah mahal. So this is going to impact your mentality. How are you going to provide for your children? Macam mana anak-anak you kat rumah, tak ada makanan, you nak beli pun susah. Ingat lagi masa pandemic,
I think kalau tak silap ada orang curi MCU 1.0. Gardenia apa Gardenia? Lori Gardenia. Lori Gardenia. Yeah. So benda ni memang akan berlaku, it will go on. And I think a perfect example is something the worst that can happen yang boleh berlaku seperti yang berlaku di Sri Lanka. That is one of the worst political chaos yang berlaku di sana. Apa yang dibuat, apa yang yang Perdana Menteri dia dengan Presiden dia yang fokuskan kepada macam mana kita nak meningkatkan production teh, because tea is Sri Lanka punya main export. So they wanted to go into fully that organic, and fully organic tanpa mengetahui apa dia punya permintaan untuk teh organic, tanpa menghiraukan pandemik yang boleh yang kacau second income dia, iaitu tourism. Benda tu backfire. Tak ada orang nak ambil dia, dia punya teh. Lepas tu berlakulah pandemik di mana kebanyakan negara semua pun kena impact, dan Sri Lanka memang dah ada hutang dengan China. Sekarang dia pun tak nak restructure that loan. So what's going to happen? And they only have reserve at around $50 million, kalau tak silap. $50 million mana nak makan? Dia punya population kurang daripada Malaysia ya. 22 juta kalau tak 22 juta kalau tak silap saya. Dia punya population hari ni yang saya baca tadi. So imagine us. And semalam semasa berdebat tu memang dia orang bincangkan hal, saya rasa saya cukup marah sebab dia bincangkan benda yang macam pandemik tak berlaku. Dia nak bawa balik bagi orang kek, dia nak bagi dia, dia nak jadikan cash is king, which is the worst thing because cash can always devalue. As soon as dia orang US cetak duit and most of the money circulating dalam US currency sekarang ni was printed last year or early this year. Okay, untuk memberikan kepada, diberikan kepada Ukraine dari segi senjata. Okay, and this is going to impact. Di Amerika Syarikat sekarang ni, nak beli formula untuk baby pun dah ada masalah dah. Kekurangan formula untuk pemakanan bayi. So bayangkan, benda ni tak akan keluar dekat CNN, BBC, TV, Tiga Suku, semua tak akan keluar benda ni. Yeah, and saya mungkin nak tambahkan apa Dr. Sashi kata, dekat US sekarang ni ada bird flu crisis. So kebanyakan ayam mereka terpaksa mereka bunuh because of the bird flu crisis, and then harga petrol. Cuba bayangkan 4 liter petrol harga dia lebih kurang RM28. So almost kalau yang tak yang tuang diesel ke RON 97, cuba bayangkan that's the price, almost RM8 ke 1 liter. So harga tu dah melampau-lampau. So this impact is tengah berlaku everywhere in the world, and kita rasa sekarang ni sangat-sangat leka lagi, masih dalam ayam. Yes. Kita masih lagi belalang, belum jadi semut lagi ni. Kita masih lagi mentality belalang. Okay, so impact ni akan will come to our shores. Kita akan kena impact ni. Kita bukan berada di planet lain atau di di dimension lain. Memang kita akan kena this impact. And of course, this will affect you mentally and will affect you physically. Seperti yang Dr. Ron tanya tadi. So dari segi nak katakan how, berapa lama dah saya katakan there's no one point atau tiada masa di mana kita tak pernah ada impact daripada perang, tak ada cerita macam what do you call this, pandemic dan sebagainya, H1N1, SARS, sekarang COVID. So this thing just rolling, war, pandemic, war, pandemic, war, pandemic, macam tu je. Dia itu dia punya what do you call this, rollout plan dia, constantly nak letakkan kita dalam fear mongering. Okay, food already tempered. Memang kebanyakan makanan kita already GMO already. It's all in that agenda. And news, apa yang kita tengok dalam TV, our entertainment, bukan dari segi berita saja, entertainment membuatkan kita selalu tak berada dalam fokus. Your TikToks, your Reels, your Instagram, all this is not something yang di mana kita boleh katakan boleh fokuskan atau tumpukan perhatian kepada masalah yang sedia ada. Dia nak kaburkan benda tu dan buat kita, simpan kita dalam satu dunia di mana katak bawah tempurung lah. So you're going to be inside there. Tiba-tiba kena impact, boom. So this is going to happen. Wake up. Okay. Itu yang saya akan katakan, wake up. Okay, Dr. Sashi.